adil, amanah, bertanggungjawab dan tegas merupakan antara ciri-ciri kepimpinan yang perlu ada dalam diri seorang pemimpin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Nurhanani binti Muhammad Zaini. Saya daripada Jabatan Kualiti dan saya merupakan salah seorang calon MPP bagi sesi 2015. Jadi, jika anda rasa saya layak untuk memimpin anda, maka undilah saya.